Last player standing. Ya, baki tu dekat benda-benda macam tu je. Pintu, cypher punya track. Last player standing. Sky. Mana tahu. Dah dia cek tiga aku datang aku. Spike planted. Plan B. Tak apa, winnable. Aku mungkin lah, teruk. Kau memang aku kamal lah. Aku kahal lah bro. Aku kahal. Dia cakap kelahan sempat benda. Oh man. Nature girl down. Bad. Spike planted. Kalau dia tak bergerak kami, dia boleh jadi kuih. Ya. Ah, no.